Dari anand cuma kemtar begini dah pukul kini rekadi barak ini. Nasihgi. Awdah masalah tapi mana percaya tak bila apa percaya tak apa dia kundi disi kecaga kan ini ni apa jenis bodoh. Pada hari ini para mungkin okey sunte yang beri dia cuma tapi sih nak beri dia kini ni alhamdulillah cuma nyes tu ukur ini cuma kami boleh dia kani tayarai. Aga beri kani tayarai. Dan jauh cara muda tu orang beri dia Allah jadi senyuma kalau sih power beri dia Allah ustaz tu beri dia. No Aupun ni leh bodoh kecik kemisi gede. Dalam serakat mungkin bodoh kecik kumkani. Dalam serakat mungkin ramasana kecik kani rasa gede. Aurah kecik mungkin bodoh kecik kumkani jodoh ini. Allah jadi senyum serak daga guru serai. Aup daga pakai serai Allah jadi senyum tu khatam kiri gede. Aup daga istimalan disi sah maham bani tanah ramai kiri. Aup cumi esok ni insyaallah cumi esok tu bodoh kecik bulu sepagi gede. Kecik kumkani jodoh. Nostalgia istimad kiat deh. Zamunga dawa khana tak syakkadar gede. Jalan ke market kiri bol dawa khana syakkadar. Tasu zaman tu kan, visa pun boleh sih, tasu antara tuh sih, atau tapos pun boleh sih, pokok mana tapos boleh sih, rasa mungkin nombor itu, zero 303 bahasa sih, 4400, ni apabila nombor itu zero 3755 4400, ni, atau pun YouTube zaman kita channel dia, guna wahana, syakal, tasu itu kecuali, boleh boleh, atau subscribe ni, atau share ni, kalau kita senang supaya dah boleh sih. Adik ni, lawan ni, hal ni semua dana, zanana, musida, emas, daripada tasu lagi, tak boleh sih, ada sih, jadi semula akhir.